Hai, hari ini saya akan perkenalkan kepada anda tentang kebaikan kurma dan habatus sauda. Nama saintifik kurma ialah Phoenix dactylifera, manakala dalam bahasa Arab kurma dipanggil tamar dan panggilan dalam bahasa Chinese ialah. Bagi anda yang tidak tahu, kurma adalah makanan sunnah bagi mereka yang beragama Islam dan kurma mempunyai pelbagai khasiat untuk kesihatan tubuh badan. Kurma juga sangat popular, lebih-lebih lagi pada bulan puasa dan disunatkan berbuka puasa dengan buah kurma bagi mereka yang beragama Islam. Kurma mempunyai pelbagai khasiat yang baik untuk kesihatan. Nama saintifik bagi habatus sauda ialah Nigella sativa. Habatus sauda juga dikenali sebagai jintan hitam. Habatus sauda sejenis tumbuhan berbunga iaitu Magnolia vita atau Angiosperm, dan secara tahunan, habatus sauda yang tumbuh secara aslinya di bahagian selatan dan barat daya benua Asia. Habatus sauda mempunyai ketinggian berukuran 20 hingga 30 cm bersamaan 7.9 hingga 11.8 inci. Manakala, struktur daunnya yang halus, lurus tetapi tidak berbentuk seperti jarum. Bunganya pula berstruktur halus, biasanya berwarna putih dan biru pucat dengan 5 hingga 10 kelopak. Buahnya pula bersaiz besar dalam bentuk kapsul yang mengandungi 3 hingga 7 folikel berpadu. Setiap satunya mengandungi beberapa butiran hitam yang digunakan sebagai rempah ratus dan bahan perubatan. Rempah ini berbentuk butiran biji kecil berwarna hitam. Ia telah digunakan secara meluas oleh masyarakat India, Pakistan dan Timur Tengah untuk mengubati pelbagai jenis penyakit. Jenis tanaman ini digelar sebagai tanaman ubat dalam sejarah perkembangan awal agama Islam. Antara kebaikan kurma ialah untuk mencegah strok, menguatkan memori, baik untuk ibu mengandung dan berpantang, baik untuk kesihatan jantung, merawat masalah usus dan baik untuk kesihatan tulang. Selain itu, kurma dapat mencegah sembelit, masalah kekurangan darah yang kerap dihadapi oleh ibu mengandung atau yang baru lepas bersalin. Unsur zat besi dan kalsium yang terdapat di dalam buah kurma juga adalah unsur yang paling tinggi bagi membentuk susu ibu. Manakala, kebaikan habatus sauda ialah anti penuaan, elak sembelit dan masalah penghadaman, menstabilkan tekanan darah, memberi kesihatan kulit dan tulang, baik untuk kesihatan jantung, dapat mengelakkan risiko kanser, mengurangkan tekanan, penggalak susu iaitu milk booster dan dapat mengurangkan sindrom premenstruasi dan migraine. Jika kedua kebaikan ini disatukan, ianya akan menghasilkan kebaikan yang baik untuk kesihatan. Malah, di sepanjang bulan puasa, ia akan memberi tenaga yang berkekalan dan dapat menahan dari lapar. Cara bagi membuat air dengan menggunakan kurma dan habatus sauda ialah dengan mengambil beberapa biji kurma, tetapi seeloknya sebanyak 3 hingga 7 biji kurma. Rendam di dalam air kosong hingga menutupi permukaan kurma yang paling atas. Biarkan ia semalaman, kira-kira dari waktu isyak hingga waktu subuh dan bagi yang berpuasa pula sehingga waktu sahur. Anda boleh menyimpannya di dalam peti sejuk atau dalam suhu bilik. Campurkan kurma yang terendam tadi beserta air rendamannya dan habatus sauda bersama air masak ataupun anda boleh juga campurkan dengan susu untuk kesan yang lebih baik. Kemudian, kisarkan sehingga halus dengan menggunakan blender. Akhir sekali, sedia untuk diminum. Jadi, marilah kita mengamalkan kurma untuk mencegah serangan strok, menguatkan memori, baik untuk ibu mengandung dan berpantang, baik untuk kesihatan jantung, merawat masalah usus dan baik untuk kesihatan tulang. Selain itu, kurma dapat mencegah sembelit, masalah kekurangan darah yang kerap dihadapi oleh ibu mengandung atau yang baru lepas bersalin,
Unsur zat besi dan kalsium yang terdapat di dalam buah kurma juga adalah unsur yang paling tinggi bagi membentuk susu ibu. Manakala, habatus sauda pula baik untuk anti penuaan, elak sembelit dan masalah penghadaman, menstabilkan tekanan darah, memberi kesihatan kulit dan tulang, baik untuk kesihatan jantung, dapat mengelakkan risiko kanser, mengurangkan tekanan, penggalak susu iaitu milk booster dan dapat mengurangkan sindrom premenstruasi dan migrain. Kedua kebaikan ini dicampurkan akan menghasilkan kebaikan yang baik untuk tubuh badan. Malah, di sepanjang bulan puasa, ia akan memberikan tenaga yang berkekalan dan dapat menahan dari lapar. Inilah perkongsian tentang kebaikan kurma dan habatus sauda. Anda nak tahu tak apa pula kebaikan bawang putih? Untuk perkongsian, jom subscribe Herbal Duty Channel ini. Kami akan kongsikan pelbagai jenis kebaikan herba yang lain. Jumpa lagi untuk video yang akan datang hanya di Herbal Duty Channel. Sihat-sihat selalu!